Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi semua penonton dan murid-murid cikgu. Alhamdulillah bertemu lagi kita dalam video kali ini di mana cikgu akan berkongsi video mengenai pengajaran melalui buku teks matematik sekolah rendah ya. Jadi dalam video kali ini cikgu akan mengajar melalui buku teks matematik jilid 1 tahun 1 di bawah topik susunan nombor ya. Susunan nombor. Jadi sebelum kita masuk lebih lanjut lagi tentang pembelajaran ini, cikgu mengajak semua penonton untuk subscribe dan tekan butang loceng serta like semua video pengajaran cikgu di Encik Guru SM ya. Insyaallah cikgu akan sediakan lebih banyak lagi pembelajaran melalui buku teks dan contoh-contoh daripada buku teks. Okey, jadi tanpa melengahkan masa, kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini, yaitu topik susunan nombor. Baiklah, dalam topik susunan nombor ini, cikgu ambil soalan-soalan ataupun contoh-contoh melalui buku teks matematik jilid 1, ya, tahun 1. Jadi cikgu merujuk melalui muka surat 32, okay, 32, sehinggalah muka surat 38 yang mana cikgu akan ambil soalan-soalan ini dan soalan tambahan cikgu sendiri untuk cikgu masukkan dalam Google Form Quiz yang akan cikgu kongsikan linknya di bawah description video ini. Okey, jadi lepas tengok video ini boleh jawab kuis cikgu. Okey, okey, baiklah cikgu teruskan di slide cikgu. Baiklah, dalam topik susunan nombor ini kita akan mengenali 6 bahagian utama yang kita akan belajar bersama-sama, yaitu tertib menaik dan tertib menurun, membilang satu-satu dan konsep lebih satu daripada, kemudian membilang secara dua-dua, membilang secara lima-lima, membilang secara sepuluh-sepuluh, dan membilang secara empat-empat. Okey, cikgu akan laju sedikit ya supaya kita dapat meminimumkan video kita. Okey, cikgu akan teruskan. Kalau terlalu laju boleh ulang semula video ini. Okey, kita teruskan dengan bahagian pertama, yaitu tertib menaik dan tertib menurun. Okey, menaik dan menurun, saya rasa semua murid sudah biasa mendengar, terutama sekali semasa prasekolah lagi ya. Jadi, ayo kita ulang kaji sedikit apa itu menaik dan menurun. Okey, saya susun menaik, kata yang perempuan. Ha, dia susun menaik. Okey, ha, ini adalah cara susunan secara menaik. Cikgu gunakan kotak-kotak supaya kita lihat dia seperti tangga. Kan? Bilangannya semakin bertambah, semakin meningkat, semakin bertambah, semakin menaik. Nah, itu dia secara menaik. Jadi, menaik ini menunjukkan bilangan susunan kotak bertambah, ya, bertambah atau meningkat. Makin lama makin bertambah. Oke? Jelas ya tentang itu menaik. Dan seterusnya yang adik yang lelaki ini pula cakap, saya susun menurun. Jadi macam mana susunan menurun ini? Mari kita lihat. Okey, susunan menurun ini sama juga macam tadi, seperti tangga, tapi bezanya dia bermula daripada yang tinggi kepada yang rendah, ataupun dari yang banyak kepada yang sedikit. Okey, ini adalah kita boleh klasifikasikan ataupun kita boleh cakap dia sebagai menurun, ya, turun tangga. Jadi, menurun menunjukkan bilangan susunan kotak semakin berkurang. Okey, apa-apalah kotak ke atau apa-apa juga simbol atau bentuk, kalau dia nampak dari banyak ke sedikit, bermakna itu menurun. Kalau dia dari sedikit ke banyak, itu kita anggap dia menaik. Begitu juga nombor. Dari nombor kecil pergi nombor besar, dia menaik. Dari nombor besar pergi nombor kecil, dia menurun. Okey? Jelas ya? Baiklah, kita tengok seterusnya contoh dari buku teks cikgu ambil. Nombor disusun semakin membesar. Okey, dia cakap di sini nombor disusun ini semakin membesar. Ini kaedah susunan nombor ya. Cikgu akan ada guna juga dalam video ini ya. Nanti kita lihat macam mana. Jadi susunan nombor ini dari kecil ke besar dipanggil tertib menaik. Dan apa kata perempuan ini? Bilangan menurun 5, 4, 3, 2, 1, sifar. Okey, ini pula bilangan dia semakin menurun. Tapi dia menggunakan garis nombor. Okey, bila kita gunakan garis nombor, kita tidak mula daripada yang besar.
kita tetap mulakan daripada yang kecil ke besar, namun kita kira dia secara terbalik. Kita kira dia terbalik. Sebab itu dia sebut 5, 4, 3, 2, 1 sifar. Dia sebut daripada 5. Dia tidak sebut daripada sifar. Sebab ini nombor menurun. Mesti dari besar kepada kecil. Oke? Jadi, nombor 2 berada di antara nombor 1 dan nombor 3. Dia jelaskan lagi. Nombor 2 ada di antara 1 dan 3. Boleh kita istilahkan sebagai tengah-tengah. Ya? Selepas nombor 5... ialah 6. Jadi nombor 5 terletak sebelum 6. Dia cakap sini ya. Selepas nombor 5 adalah 6. Jadi nombor 5 terletak sebelum 6. Betul lah kan? Kalau kita sudah belajar tentang nombor, jadi kalau kita kira pun memang tepatlah apa yang katakan. Okey, jelas ya? Kita pergi ke bahagian 2 dalam tajuk susunan, ya, susunan nombor ini. Jadi kita akan masuk ke membilang secara satu-satu dan konsep lebih satu daripada. Okey, sebelum kita masuk sini, cikgu mengajak untuk semua penonton lihat video cikgu hingga habis. Jika ada episod kedua, lihat juga episod kedua kerana ada sesuatu yang cikgu ingin kongsikan di hujung nanti ya. Di episod kedua lah kalau tidak sempat di video ini. Okey. Jadi kita akan mulakan dengan membilang satu-satu. Ini biasa, ya, paling asas sekali. Jadi cikgu ambil contoh daripada buku teks. Ada dua orang, seorang budak perempuan dan lelaki. Apakah nombor selepas 27? Dia daripada sini. 24, 5, 26, 27 dan tanda soal. Kemudian lelaki ini pula, apakah nombor di antara 38 dan 40? 38 dan 40. Sebelum ini kita dah lihat kan, kalau antara itu maksudnya di tengah-tengah. Apa nombor di tengah-tengah antara 38 dan 40? Okey, kita akan rungkai sekejap lagi. Okey, kita mulakan dengan yang soalan perempuan tadi. Apakah nombor selepas 27? Jadi cikgu gunakan kaedah susunan nombor. Okey, bila guna kaedah susunan nombor, dia lebih mudah sebab kita boleh mulakan dari kecil ke besar ataupun kalau secara menurun kita boleh mulakan besar kepada kecil, ya, tidak seperti garis nombor lah dia terikat, ya. Jadi di sini cikgu akan salin semula nombor yang tadi 24, 25, 26, 27 dan apa seterusnya. Jika murid perasan, ya, nombor ini dia berbeza berapa? Dia akan bertambah 1-1, ya. Dia akan bertambah 1-1, 24 tambah 1, 25, 25 tambah 1, 26, 26 tambah 1, 27. Jadi, jika 27 tambah 1, akan mendapat 20? 28. Jadi, soalan perempuan tadi kita sudah jawab, jawaban dia ialah nombor 28. Nombor selepas 27 ialah 28. Okey? Jelas ya? Okey, seterusnya kita teruskan lagi dengan soalan yang budak lelaki tadi. Apakah nombor di antara 38 dan 40 di tengah-tengah mereka? Ya. Jadi kita lihat lagi, lebih 1 daripada 38. Ini kata kunci dia. Dia mestilah lebih 1 daripada 38, kan? Mestilah. Takkanlah dia kurang dari 1. Kalau kurang dari 1, kurang daripada 38, kurang 1 daripada 38, maka dia ialah 37. Kalau lebih 1 atau tambah 1 daripada 38, dia akan menjadi berapa? 39. Okey? Jadi, kata kunci yang seterusnya, nombor di antara 38 dan 40 ialah 39. Murid boleh kira sendirilah, guna jari pun boleh. 37, 38, 39. Kan? 39, 40, 41 dan 42. Kalau murid bilang sendiri pun, murid akan dapat. Okey? Sebab dia masih lagi yang mudah. Ya? Baiklah. Kita teruskan pula dengan membilang secara dua-dua. Okey? Okey, dalam membilang secara dua-dua ni, dia akan ada bilang secara menaik dan menurun. Tadi, membilang secara satu-satu, cikgu tidak jelaskan menurun sebab murid boleh faham. Kalau kurang satu, dia turun satu lah tu. Okey?
Jadi kita ambil lagi satu contoh, berapa bola loceng yang ada dimasukkan ke dalam kotak yang akan, bukan yang ada, yang akan dimasukkan ke dalam kotak kelima. Nah, ini dia kotak kelima. Di sini ada 2 loceng, ada 4, ada 6, dan ada 8 loceng. Ini pula ada 0. Kita tidak tahu. Mari kita cari berapa yang perlu dimasukkan. Bilangan loceng bertambah 2-2. Dia bagi satu kita maklumat. Dia akan bertambah 2. Pergi sini bertambah 2. Pergi sini bertambah 2. Jadi kalau pergi sini pun mesti bertambah 2. Jadi di sini cikgu menggunakan kaedah garis nombor. Cikgu tidak ikut susunan nombor yang tadi. Jadi kita akan mulakan daripada sifar. Dan seterusnya. Oke. Sebenarnya kita boleh mula juga daripada 2. Kalau tidak mau mula daripada sifar ya. Tapi cikgu gunakan contoh ini. Cikgu akan mula dari sifar ya. Jadi sifar tambah 2. Dia akan jadi berapa nih? Yang kotak pertama. Dia akan jadi 2. 4, 6, 8, 10. Oke. Lepas itu 2 tambah 2. Dia akan jadi 4. Nah, sama dengan kotak kedua. 4 tambah 2 jadi 6. Sama dengan kotak ketiga. 6 tambah 2 jadi 8. Sama dengan kotak nomor 4. Jadi kotak yang kelima, 8 tambah 2 kita dapatlah 10. Sebab dia bertambah 2-2. Dia menaik. Ya, nombor menaik. Jadi bilangan bola loceng di dalam kotak kelima ialah 10. Murid boleh masukkan sini 10 loceng. Okey. Jadi kita teruskan lagi dengan soalan seterusnya. Meiling bilang menurun 22 daripada 28. Apakah nombor yang tertinggal? Okey, si Meiling menggunakan kaedah susunan nombor. Dia tidak gunakan garis nombor. Sebab kalau garis nombor, mesti di depan ini yang kecil. Tapi dia mulakan yang di depan, nombor besar pergi ke kecil. Jadi ini adalah susunan nombor. Jadi rasa-rasanya berapa di tanda soal ini kalau dia kurang 22 atau menurun 22? Jadi murid tolaklah dia 2. 28 tolak 2 dapat 26, 26 tolak 2 dapat 24, tolak lagi 2 dapat 22, tolak lagi 2 dapat 20, tolak lagi 2 dapat 18, dan akhirnya kita lihat sini. Dia akan tolak 2, tolak 2, tolak 2, tolak 2, 18 tolak 2. Coba murid kira. Maka akan dapatlah jawapan dia 16. Ya, 16. Okay, jadi di sini garis nombor sebenarnya tidak terlibat karena kita tidak boleh mulakan garis nombor daripada nombor yang paling kecil. Daripada nombor yang paling besar. Tidak boleh. Ya, kita kena ubah dia. Kita kena gunakan nombor kecil dahulu ke besar. Ya, kecuali murid tidak letakkan tanda anak panah ini menuju ke mana. Jadi mungkin bolehlah sebagai simbolik susunan nombor ya. Jadi nombor yang tertinggal ialah 16. 16 kurang 2 daripada 18. Dia terangkan lagi. Nombor yang tertinggal ialah 16 sebab dia kurang 2 daripada 18. Okey. Jadi insyaallah dalam video episod yang kedua cikgu akan sambung kepada membilang secara 55. Jadi cikgu ajak semua penonton agar lihat juga episod yang kedua. Kemudian akan ada satu kaedah yang cepat untuk kita mengesan cara turutan menaik dan menurun ini ya. Jadi itu sahaja daripada cikgu di episod ini. Murid boleh cek di bahagian description, bahagian penerangan video yang YouTube cikgu ini. Boleh cek di situ akan ada link Google Form untuk kuis melalui buku teks. Ya, jadi kita akan jumpa lagi di episode 2. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.